Satu Taska Satu Parlimen itu inisiatif yang dirancang Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLP bagi memberi peluang dan kemudahan kepada golongan B40 mendapatkan pendidikan terbaik daripada kerajaan dengan kadar bayaran paling minimum. Timbalan Menterinya Sivarasa Kirasiah berkata, penubuhan taska tersebut memberi fokus di kawasan bandar dan pinggir bandar. Penambahan 10 taska, ya, satu kurang-kurang satu setiap parlimen, dan lepas tu ya keutamaan pada bandar atau semi suburban lah tu ya, separa bandar. Beliau memberitahu pemberita selepas melakukan lawatan ke Tabika Kemas di Teluk Renjuna, Tumpat, Kelantan, sempena lawatan beliau ke negeri itu. Hadis sama Pengarah Kemas Kelantan Anwar Mat Zain. Menurut Sivarasa, penambahan 10 taska bakal menjadikan jumlah keseluruhan 20 buah taska di Kelantan menjelang tahun depan. Dalam masa sama, Kementerian mengarahkan Kemas Kelantan untuk menyediakan satu pengkalan data untuk melihat status tanah, bangunan dan sebagainya untuk diambil tindakan segera sama ada perlu dibaik pulih atau bina baru mengikut keutamaan. Jelas beliau peruntukan RM1 juta kepada Kemas Kelantan setiap tahun bagi tujuan baik pulih bangunan tidak mencukupi dan pihaknya akan berbincang dengan Menteri serta merujuk kepada Kementerian Keuangan untuk memohon peruntukan tambahan. Di Kelantan terdapat 767 tabika kemas dan 76 daripadanya terletak di Parlimen Tumpat.